kanak-kanak perempuan ditemui dalam semak ladang kelapa sawit. Jenazah Allahyarham Abdul Bari selamat dikuburkan. Wisma Putra sedang berusaha bebaskan 47 rakyat Malaysia di Kemboja. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Kamal Firmansyah Kamaluddin dan tajuk-tajuk utama itu tadi kita juga akan berlintas langsung ke Sabah bersama Stanley Bisun dan diikuti Sarawak bersama Abang Muasli Abang Samad. Kemudian kita akan ke Kedah bersama Muhammad Rizal Ismail. Selepas itu kita akan ke Perak bersama Muhammad Nasrik Muhammad Nasyarah. Semuanya seketika nanti. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Kejam dan tidak berperi kemanusiaan. Itu yang boleh digambarkan susulan penemuan mayat kanak-kanak perempuan Siti Mashitah Ibrahim, 11 tahun, yang ditemui dalam keadaan tangan dan kakinya diikat selain beberapa organ dalaman dikeluarkan dari mayatnya. Ketua Polis Daerah Pekan, Superintenden Amran Sidik mengesahkan penemuan mayat kanak-kanak malang itu selepas beberapa orang kampung menemui mayat tersebut di ladang kelapa sawit di kampung Tanjung Medang Hilir Pekan petang semalam. Mangsa anak ketiga daripada empat beradik itu dilaporkan hilang pada 30 Januari lalu selepas keluar untuk pergi ke kedai pada pukul 5 petang dengan memakai baju berwarna biru. Setelah tidak pulang ke rumah, ibu mangsa Zaleha Abdullah, 35 tahun, membuat laporan polis di Balai Polis Pekan pada hari yang sama dan usaha mencari mangsa sekitar kampung dilakukan penduduk setiap hari. Mayat mangsa ditemui dalam keadaan tidak sempurna dengan kepala sudah terpisah daripada badan. Manakala beberapa organ dalamannya juga tidak dijumpai. Mayat mangsa kemudiannya dibawa ke Hospital Tengku Ampuan Afzan untuk bedah siasat. Proses bedah siasat akan dijalankan esok untuk mengetahui punca sebenar kematian. Sementara itu, dalam status WhatsApp ibu mangsa, dia telah mengesahkan kematian anaknya itu. Manakala polis juga mengesahkan sudah menahan seorang lelaki berusia 23 tahun bagi membantu siasatan penemuan mayat Siti Mashitah. Mayat pemancing yang hilang ketika menyelamatkan empat mangsa kenderaan pacuan empat roda yang terjunam ke dalam sungai di Pulau Warisan Jumaat lepas ditemukan kira-kira pukul 7.24 minit pagi tadi. Mayat Abdul Bari Ashraf Muhammad, 31 tahun, dijumpai oleh orang awam di kawasan Muka Kuala Tanjung, Sungai Terengganu, kira-kira 2.5 km dari lokasi kejadian. Timbalan Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM Terengganu, Syarikan Bustaman berkata, mayat mangsa dinaikkan oleh anggota mencari dan menyelamat SAR Bomba. Keluarga mangsa telah melakukan pengecaman. Mayat dibawa ke unit forensik Hospital Sultanah Nur Zahirah untuk tindakan lanjut dan dibawa keluar dari bilik forensik hospital berkenaan kira-kira jam 11.15 minit pagi tadi, sebaik sahaja selesai bedah siasat. Selepas itu, jenazahnya dibawa terus ke Masjid Merbau Patah, Kuala Terengganu untuk solat jenazah. Kemudian dikebumikan selepas solat zuhur di tanah perkuburan Kampung Merbau Patah, Kuala Terengganu. Dalam kejadian kira-kira pukul 9.30 minit malam itu, Abdul Bari Ashraf yang ketika itu sedang memancing bersama rakannya terjun ke dalam muara sungai selepas melihat kereta pacuan empat roda itu terjunam. Selain Allahyarham, empat lagi orang awam telah melakukan perbuatan sama bagi menyelamatkan empat beranak di dalam kereta terbabit. Dengan penemuan itu, operasi dan pusat kawalan operasi SAR ditutup secara rasmi pada pukul 8.30 minit pagi tadi. Sementara itu, jenazah Allahyarham Abdul Bari selamat dikebumikan di tanah perkuburan Kampung Merbau Patah, Kuala Terengganu. Exco Kerajaan Negeri Wan Sukairi Wan Abdullah yang juga Ahli Wakaf Mempelam mengimamkan sembahyang jenazah di Masjid Merbau Patah, Kuala Terengganu selepas solat zuhur. Majlis pengumpumiannya, Allahyarham disembungi kesedihan lebih 500 saudara dan orang ramai yang hadir. Sebelum itu, mayatnya dibawa keluar dari bilik forensik Hospital Sultanah Nur Zahirah sebaik sahaja selesai bedah siasat. Anggota Bomba dan Penyelamat Negeri turut menyumbang tenaga menguruskan jenazah mangsa. Susulan kejadian kanak-kanak lelaki yang digigit anjing pada Khamis lalu di Kampung Air Kuning Perak, Pejabat Kesihatan Daerah PKD Larut Matang dan Selama akan memastikan kanak-kanak lelaki tersebut mendapat dos lengkap vaksin rabies dengan dos keempat pada 21 Februari nanti. Menurut Pengarah Kesihatan Perak, Datuk Dr. Ding Lai Ming, dalam satu kenyataan, keadaan kesihatan Muhammad Rakib Rayyan Muhammad Nazri, 5 tahun, kini stabil setelah dimasukkan ke wad hospital Taiping dan diberikan rawatan termasuk mengeluarkan tisu yang rosak dan bedasing pada luka
atau debridement dan vaksin rabies. Manakala anjing yang menggigit mangsa telah dilupuskan oleh pemiliknya iaitu jiran mangsa. Sampel daripada bangkai anjing berkenaan telah diambil oleh pihak Jabatan Perkhidmatan Veterina untuk ujian oleh Institut Penyelidikan Veterina. Muhammad Rakib cedera di betis kaki kanan selepas digigit seekor anjing ketika bermain dengan beberapa rakannya pada 14 Januari lalu, mukim Taiping dan Bukit Gantang di daerah Larut Matang dan selama diwartakan sebagai kawasan jangkitan anjing gila atau rabies, susulan aduan daripada pemilik anjing bahawa dua anggota keluarganya digigit di Taman Seri Kota Fasa 2 Taiping pada 31 Disember lepas. Kebakaran di Gunung Baling yang berlaku sejak Rabu lalu hampir dipadamkan sepenuhnya dengan hanya satu titik kebakaran dikesan masih aktif. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Baling, Muhammad Jamil Mat Daud berkata, titik kebakaran itu yang dikesan di kawasan tengah gunung telah dipadamkan sebelum ini namun aktif kembali susulan cuaca panas dan angin kuat. Jelas beliau, titik kebakaran yang lain telah berjaya dipadamkan sepenuhnya. Kerja pemadaman hari ini adalah melalui jalan darat dan penggunaan helikopter telah ditamatkan. Lebih 80 anggota bomba dan penguat kuasa lain serta malim gunung terlibat dalam operasi memadamkan kebakaran. Bekas ahli parlimen Johor bergelar Datuk mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan rasuah bernilai kira-kira RM230,000 di Mahkamah Session Johor Bahru. Pengakuan dibuat di hadapan Hakim Kamarudin Kamsun. Tertuduh lelaki berusia 56 tahun itu didakwa menggunakan jawatannya sebagai ahli lembaga pengarah Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda dengan menerima deposit tunai berjumlah RM50,000 daripada sebuah syarikat percetakan pada 6 September 2013. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh sebagai ahli lembaga pengarah Felda terus didakwa menerima sebidang tanah bernilai RM180,000 di Mukim Kota Tinggi daripada syarikat percetakan sama. Kesalahan itu dilakukan pada 23 Mac 2014 di Pejabat Tanah Daerah Kota Tinggi. Kedua-dua kesalahan didakwa mengikut Seksyen 165 Kanun Keseksaan. Jika sampai kesalahan, boleh dipenjara hingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Hakim menetapkan 27 Mac depan sebagai tarikh sebutan semula kes dan membenarkan tertuduh diikat jamin RM40,000 dengan seorang penjamin. Kes dikenali Timbalan Pendakwa Raya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM Khazrin Hafiz Khalil, manakala tertuduh diwakili Peguam Datuk Trichel Vam dan Vincent Lawrence. Semalam tertuduh ditahan di Pejabat SPRM Putrajaya berhubung dua kes suapan terbabit. Difahamkan bekas ahli parlimen itu menggunakan jawatan sebagai ahli lembaga pengarah Felda mencadang dan meluluskan pelantikan sebuah syarikat percetakan yang dicaki mempunyai kepentingan daripadanya. Ia bagi kerja-kerja penerbitan akhbar Satu Suara Felda pada 2012 hingga 2015 dianggarkan bernilai lebih RM13 juta. Baik, cuti panjang sempena sambutan Tahun Baharu Cina kini di penghujung dan tentunya ramai warga kota memilih untuk pulang ke Lembah Kelang hari ini. Bagi mengetahui aliran trafik di Lebuh Raya petang ini, kita langsung bersama Azizi Harun di Lembaga Lebuh Raya Malaysia, Bangi. Baik, silakan Azizi. Kamal, terima kasih dan penonton-penonton yang sedang menonton Nasional 5. Cuti sekolah persekolahan seminggu sudah pun tamat sampai ke penghujungnya. Jadi ada yang telah mengambil peluang untuk bercuti, untuk pulang semula ke rumah masing-masing hari ini. Jadi ada baiknya sebelum memulakan perjalanan, kita tengok dulu keadaan lalu lintas di beberapa lebuh raya di tanah air kita ini untuk mengetahui keadaan aliran trafik pada hari minggu ini. Baik, kita mulakan dengan keadaan lalu lintas dari Plaza Tol, Plaza Lebuh Raya, Lebuh Raya, maafkan saya, Lebuh Raya Utara Selatan di kilometer 354.4 Sungkai menuju ke Slim River. Keadaan trafik bergerak perlahan namun ke arah utara kenderaan bergerak lancar. Beralih ke Lebuh Raya Utara Selatan di Sungai Buaya, keadaan trafik agak banyak juga dan juga kenderaan bergerak perlahan Sungai Buaya. Baik, beralih ke Seremban pula di kilometer 276 daripada paparan kamera yang tertutup ini, keadaan trafik bergerak lancar di kedua-dua hala. Manakala ke selatan di kilometer 26 Kulai, kedua-dua arah nampaknya kenderaan bergerak dengan lancar. Namun begitu, di Plaza Tol Gombak, sebagaimana biasa di waktu petang ini,
Burai Kuala Lumpur Karak ini, kenderaan bergerak perlahan dan juga agak padat di plaza tol tersebut. Dan keadaan ini, kenderaan bergerak perlahan ini bermula dari terowong Genting Sempah menuju ke arah plaza tol tersebut. Di kilometer 61.7 Lebuh Raya Kuala Lumpur Karak di Bentong, kenderaan nampaknya bergerak lancar di kedua-dua arah. Jadi itu beberapa paparan daripada kamera litar tertutup Lembaga Lebuh Raya Malaysia menerusi pusat kawalan trafik, pusat pengurusan trafik LLM di Bangi ini. Apa yang penting sekali ialah merancang perjalanan. Tak kiralah kalau anda nak memulakan perjalanan di sebelah petang ini ataupun di lewat malam nanti, yang penting rancang, pastikan kenderaan anda, minyak kenderaan anda telah diisi dengan secukupnya, juga kenderaan itu telah pun diperiksa dan layak untuk digunakan. Dan juga keadaan kesihatan anda juga, pastikan anda betul-betul cergas sebelum memulakan perjalanan yang jauh. Kami di RTM mendoakan semoga anda selamat sampai ke destinasi anda dengan selamat. Kamal? Baik, Azizi Harun, terima kasih dengan perkembangan itu tadi langsung dari Lembaga Lebuh Raya Malaysia, Bangi. Di Terminal Bersepadu Selatan, TBS, keadaannya masih lagi sesak dengan warga kota yang pulang semula ke ibu negara selepas bercuti sepanjang tahun baharu Cina. Wartawan kami Faris Izzat yang berada di sana memaklumkan keadaan itu dijangka berterusan sehingga malam ini. Faris, dengan itu teruskan dengan perinciannya. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Sebenarnya saya masih lagi berada di TBS ini dan beginilah keadaannya di ruang lobi utama TBS ini. Keadaannya ada kalanya sesak dan ada kalanya tenang sedikit, tetapi jumlah penumpang yang ada di sini masih lagi melebihi purata pada hari biasa. Dan setakat pukul 5 ini difahamkan jumlah penumpang yang menggunakan perkhidmatan Bas Express telah pun mencapai lebih daripada 11,000 orang. Dan saya juga difahamkan sebenarnya kalau diikutkan perbezaan atau perbandingan antara jumlah penumpang yang menggunakan perkhidmatan Bas Express di TBS ini telah pun meningkat 10 hingga 15% untuk musim cuti perayaan Tahun Baru Cina untuk tahun ini berbanding dengan tahun lepas. Jadi sambil-sambil itu saya juga nak tanyalah kepada beberapa penumpang yang ada di sini. Kita nak tanya sebab difahamkan untuk tahun ini jumlah pengunjung ataupun penumpang yang menggunakan TBS ni telah pun meningkat 10 hingga 15%. Okey, ia menunjukkan kesedaran masyarakat berkenaan dengan nak menggunakan perkhidmatan awam seperti bas ni. Okey, jadi adik sendiri kenapa lebih memilih bas untuk balik ke kampung daripada nak memandu sendiri ke ataupun naik kereta? Untuk saya punya reason lah, saya tidak mempunyai kereta sendiri, tapi saya pilih bas sebab lagi mudah, murah dan dekat juga nak travel sebab ada public transport untuk ke sini. So basically sebab mudah lah. Okey, kita nak tanya yang tengah tadi, namanya apa tadi? Fadil. Okey, Fadil. Fadil nak tanya juga kenapa lebih memilih untuk menaiki perkhidmatan awam berbanding dengan naik kereta? Pasang kereta tu kita kena drive sendiri bagai kan. Lepas tu kalau macam naik bus ni dia senang lah sebab orang bawa kita. Kita tinggal duduk je, boleh tidur apa-apa bagai. Okay, memang setiap tahun kalau balik ke kampung memang akan naik bus lah? Kalau saya memang naik bus je, memang jarang naik kereta. Baik, itu dia perkongsian sikit daripada sekumpulan pelajar yang saya temui. Terima kasih. Mungkin boleh terus bergerak menuju ke destinasi selepas ini. Ya? Okey. Dan saya kira itu sahaja dahulu perkembangan yang dapat saya bawakan langsung dari Terminal Bersepadu Selatan TBS ini. Kembali semula bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Bertemu kembali. Lokasi baru Bazar Ramadan Jalan Masjid India sedang dirangka ke satu lokasi lain tidak jauh daripada tapak asal. Menurut Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Samad, ia akan diputuskan Datuk Bandar Kuala Lumpur sebelum Ramadan tahun ini. Jelas Khalid lagi, keputusan pengalihan tapak bazar tersebut dibuat selepas aduan daripada peniaga di Wisma Yakin mengenai bazar itu yang mengganggu operasi perniagaan mereka terutama pada musim perayaan. Kita boleh mendapat sokongan dan kerjasama dari MPP. Sambil itu, ada juga projek-projek perumahan. Kita nak Wisma Yakin tu dan kedai-kedai yang sepanjang jalan Masjid India, dia merupakan tempat-tempat kedai-kedai tradisi orang peniaga-peniaga Melayu kita. Tetapi bila dibuka gerai-gerai dan sebagainya, ianya melindungi
perniagaan-perniagaan mereka. Yeah, so bila dia buat Ramadan, dia buat raya, dia buat Deepavali, dia buat semua perayaan, dia buat bazar dekat situ, maka yang menanggung kos juga adalah peniaga-peniaga Melayu. Beliau ditemui media selepas merasmikan program Kenderi Rakyat di Bernegara. Kenderi Rakyat merupakan antara salah satu program bersempena sambutan Hari Wilayah bagi memperkasa perpaduan masyarakat khususnya di wilayah persekutuan. Orang ramai yang mempunyai kenalan atau saudara mara yang terkandas di luar negara sama ada ditipu berhubung isu kerja atau faktor lain dinasihatkan berhubung terus dengan Wisma Putra. Timbalan Menteri Luar, Senator Datuk Marzuki Yahya memberi jaminan bahawa kerajaan akan mengambil semua langkah perlu dalam memastikan warga Malaysia di luar negara mendapat pembelaan sewajarnya. Jelasnya selepas merasmikan Mesyuarat Agung ke-20 Pesara Kerajaan di Dewan Seri Pinang, Kedutaan Malaysia juga akan terus menghulurkan bantuan dengan segera. Ya, ini kita belum dapat laporan penuh. Jadi saya minta kalau keluarga yang terbabit, minta kalau boleh hubungi Wisma Putra dan kita akan cuba cari jalan untuk menyelesaikannya. Beliau mengulas penahanan 47 warga Malaysia oleh pihak berkuasa Kemboja setelah diperdayakan dalam urusan mendapatkan pekerjaan dengan janji gaji lumayan. Perbuatan itu dipercayai didalangi sindiket pemerdagangan manusia dan kerajaan sedang mencari jalan terbaik bagi menyelesaikan isu terbabit. Baik, untuk perkembangan terkini kes rakyat Malaysia ditahan di Kemboja, kita ke Sarawak bersama Abang Muasli, Abang Samad. Baik, silakan. Terima kasih Kamal di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam hormat. Wisma Putra akan memastikan usaha membebaskan 47 rakyat Malaysia yang kini ditahan di penjara Bente Menche di Kemboja dilakukan sebaik mungkin. Pengarah Wilayah Sarawak Kementerian Luar Negeri, Dedi Faizal Ahmad Salih berkata, pihaknya sudah berhubung dengan Zunita Sedini, ibu kepada Yusuf Islam Abdul Halik, iaitu salah seorang tahanan bagi memaklumkan perkembangan terkini rundingan. Dedi Faisal yang dihubungi pemberita di Kuching memaklumkan Wisma Putra bersama pegawai Kedutaan Besar Malaysia di Phnom Penh kini sedang giat menjalankan rundingan dengan pegawai kanan Kemboja supaya semua tahanan dapat dibebaskan secepat mungkin. Jelasnya usaha membebaskan tahanan kini mendapat perhatian serius Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak, namun ia perlu dilakukan mengikut prosedur undang-undang negara berkenaan. Beliau berkata keluarga tahanan juga boleh berhubung terus dengan Wisma Putra bagi mendapatkan sebarang maklumat terkini mengenai ahli keluarga yang ditahan. Kesemua tahanan termasuk 44 rakyat Sarawak ditahan kerana disyaki terbabit dalam kegiatan perjudian atas talian. Namun sehingga kini tiada sebarang pendakwaan dilakukan kerana mereka mendakwa pergi ke negara berkenaan selepas ditawarkan pekerjaan sebagai promotor untuk satu jenama barangan elektronik pada Oktober tahun lalu. Sementara itu, kesemua 47 tahanan di penjara Bente Menche, Kemboja dilaporkan berada dalam keadaan selamat. Perkara tersebut dikongsikan oleh ibu kepada salah seorang mangsa, Zunita Sedini, dalam sidang media di kediamannya di Kuching hari ini. Jelas Zunita, beliau mendapat tahu mengenai keadaan anaknya Yusuf Islam Abdul Halik, 21, serta tahanan lain selepas berkomunikasi melalui panggilan video pada Jumaat lepas. Kami kena kami madang Yusuf masa tu kerajaan Malaysia Sarawak berusaha ngatur keluarkan kita orang dengan secepat mungkin. So Yusuf dengan bahagia dengan wakil kawan-kawannya excited merayu. Terima kasih dengan semua dan nyemadah terima kasih. Bantu sidaknya, tolong support sidaknya, keluarkan sidaknya. Beliau yang sedikit kesal terhadap kejadian berkenaan turut menasihati ibu bapa supaya lebih berhati-hati serta berwaspada dengan tawaran kerja di luar negara yang menjanjikan gaji lumayan agar perkara serupa tidak menimpa anak-anak mereka. Khamis lalu, Wisma Putra mengesahkan 42 rakyat Malaysia ditahan di Poipet, Kemboja sejak 11 Disember tahun lepas, namun hanya dimaklumkan secara lisan oleh polis Bente Menche pada 28 Disember.
Menurut kenyataan itu, mereka ditahan kerana disyaki terlibat aktiviti perjudian dalam talian secara haram. Terdahulu pada hari berkenaan, anggota Parlimen Julau Larry Seng Wei Shian mendedahkan tentang kes tersebut yang dipercayai sebagai mangsa sindiket pemerdagangan manusia. Persoalan kehilangan seorang lelaki sejak dua hari lepas terjawab apabila ditemukan mati di sebuah hotel terkemuka di Jalan Tawisli, Kuching petang semalam. Kematiannya disedari apabila salah seorang kawan mangsa yang berumur 20-an meminta pihak hotel terbabit memeriksa biliknya dan menemukan mangsa dalam keadaan tidak lagi bernyawa. Susulan penemuan itu, pihak hotel telah menghubungi pihak polis dan ambulans. Timbalan Kota Polis Daerah Kuching, Superintendent Ismail Mahmud yang dihubungi RTM mengesahkan kes ini di Kuching. Siasatan awal mendapati mangsa yang berumur 26 tahun berasal dari Sri Aman. Pihak polis tidak menjumpai sebarang unsur pencerobohan dan jenayah di tempat kejadian. Setakat ini, kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Seorang lelaki tempatan ditahan polis Pedawan semalam atas kesalahan dadah. Ketua Polis Daerah Pedawan, Superintendent Aidil Bolhassan, menerusi kenyataan media yang mendedahkan lelaki berusia 22 tahun itu ditahan di perkarangan sebuah inap desa di Kota Sentosa sekitar pukul 9.45 malam. Tangkapan yang diketuai Inspektor Nicodemus Branking itu turut menjumpai satu paket plastik Lucina berisi ketulan halba jenis distraki dadah jenis syabu seberat 56.65 gram dalam poket seluar suspek. Siasatan awal mendapati suspek telah mula terlibat dengan aktiviti penyalahgunaan dadah sejak seminggu lepas. Suspek turut mengaku dadah berkenaan kepunyaan seorang pengedar tempatan dan mengambil upah sebanyak RM400 untuk mengambil dadah tersebut di lokasi yang ditetapkan. Suspek tidak memiliki rekod lampau di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952. Hasil saringan ujian air kencing mendapati suspek positif dadah jenis metafetamin dan amfetamin. Polis turut menyita sebuah kereta suspek untuk membantu siasatan. Sementara itu, dalam perkembangan berkaitan, Superintendent Ali Bohasan turut mendedahkan seorang lelaki bakal berdepan hukuman penjara selepas ditangkap polis Pedawan di Matang, Kuching petang semalam kerana mengguna dan mengedar dadah sejak 6 tahun lalu. Suspek yang berumur 38 tahun itu ditahan di Kampung Sungai Agas Baru. Semasa ditahan, polis menjumpai satu paket plastik Lucina berisi dadah jenis syabu seberat 5.4 gram di dalam sebuah beg hitam. Superintendent Aidil turut mendedahkan suspek sebelum ini mempunyai rekod jenayah lampau membabitkan penyalahgunaan dadah. Kedua-dua suspek terlibat kini ditahan di lokap Balai Polis Siburan dan akan disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952. Lebih 100 peserta terdiri daripada penjawat awam dan komuniti setempat menyertai program plogging bersempena Majlis Amanat Perdana Integriti 2019, MAPI 2019 yang bermula dari Dewan Undangan Negeri Lama Kuching pagi tadi. Program yang bertemakan Be Clean, Be Green, Be Integrity, anjuran bersama Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM Sarawak dan Unit Integriti dan Ombudsman Negeri Sarawak serta Dewan Bandaraya Kuching Utara. Plogging berasal daripada bahasa Sweden yang membawa maksud mengutip sampah dan merupakan gabungan aktiviti berlari atau berjalan sambil mengutip sampah. Peserta dibahagikan mengikut 4 zon yang melibatkan 4 kawasan iaitu Pekarangan Dewan Undangan Negeri Lama, Jalan Astana, Stadium Negeri dan Pustaka Negeri. Sementara itu, terdahulu dalam taklimat yang disampaikan oleh Penolong Penguasa SPRM Sarawak, Zuwita Marikan berkata, pemeliharaan dan pemeliharaan alam sekitar perlu dihayati setiap lapisan masyarakat bagi merencana tindakan menjaganya dari perspektif integriti. Ujarnya, integriti bukan sahaja nilai yang diterapkan dalam menjalankan tugas, namun berpaksikan nilai-nilai etika, murni dan norma tindakan mulia seseorang individu dalam semua aspek. Antara tujuan program plogging diadakan ialah bagi memupuk budaya integriti dan mengukuhkan asas moral dalam kalangan masyarakat selain menanam semangat bertanggungjawab terhadap alam sekitar. Pengisian program sehari berkenaan termasuk senaman, pameran SPRM jualan usahawan mikro kebajikan dan saringan kesihatan. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Kamal di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Abang Muasli. Langsung dari Sarawak.
Peruntukan sebanyak RM500 juta daripada Kementerian Kesihatan KKM akan digunakan untuk membina sebuah bangunan tambahan di Hospital Segama Johor. Bangunan tambahan itu akan berfungsi sebagai ruang kecemasan dan trauma serta bilik pembedahan. Menteri Besar Johor, Dato' Osman Sapian berkata, ia sebahagian daripada perkara yang terkandung dalam draf rancangan tempatan daerah RTD Segamat bagi tahun 2030. Pelbagai kelengkapan dan kemudahan akan disediakan di bangunan tambahan berkenaan bagi menjamin keselesaan pesakit khususnya warga Segamat. Saya mengharapkan agar draft RTD ini dapat mengubah landscape pembangunan di daerah Segamat ini agar lebih terancang dan dapat memenuhi keperluan rakyat untuk mengecapi hasil ekonomi yang dijana dan menjadi pembangkit ke arah kesejahteraan hidup rakyat. Beliau berucap demikian ketika merasmikan program publicity dan penyertaan awam draft RTD Segamat 2030 penggantian di Segamat Johor. Projek pembinaan hospital masih berjalan namun agak perlahan dan pihaknya sedang berusaha menyelesaikan beberapa isu. Buat masa ini, Hospital Segamat membekalkan 18 kepakaran dan pembinaannya dilakukan secara berperingkat dijangka siap sepenuhnya dalam tempoh 2 tahun. Program 3W yang bakal menjelajah ke 12 pihak berkuasa tempatan PBT di Selangor merupakan penambahbaikan daripada Karnival Sihat Selangor dengan 3 elemen diterapkan iaitu Women, Welfare dan Wellness. Ia platform terbaik buat rakyat di Selangor mendapatkan maklumat berkaitan wanita, kebajikan serta kesihatan. Menteri Besar Selangor Amiruddin Syahid berkata Karnival di bawah portfolio Exco Kesihatan, Kebajikan, Pemberdayaan Wanita dan Keluarga Dr. Siti Mariah Mahmud sebelum ini terdapat banyak program dibuat berasingan antaranya sambutan Hari Wanita, Hari Warga Emas termasuk Hari Kanak-Kanak. Menerusi karnival ini, pada tahun ini semua program tersebut akan digabungkan ditambah beberapa program baharu merangkumi aspek kebajikan wanita serta kesihatan dengan membawakan tema yang berbeza bersesuaian dengan tarikh sambutan hari-hari penting pada bulan tersebut. So, tiga-tiga aspek ini akan didedahkan sejauh mana program-program kerajaan negeri dan apa dia yang boleh diketahui. Dan ia bukan hanya program karnival, sebaliknya ia adalah aktiviti yang mengumpulkan pelbagai maklumat khususnya berkenaan dengan kesihatan wanita dan kebajikan di negeri Selangor dan juga di persekutuan. Pada masa sama, Amiruddin berkata beliau optimis karnival 3W akan menjadi platform terbaik untuk pemimpin bertemu rakyat secara langsung. Sekaligus menyampaikan maklumat dan penerangan berkenaan perkhidmatan disediakan kerajaan negeri. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan pelancaran Karnival 3W, Women, Welfare dan Wellness peringkat negeri Selangor dengan membawakan tema sambutan Hari Kanser Sedunia di Ampang Jaya. Karnival berkenaan turut mendapat kerjasama semua agensi peringkat negeri antaranya Jabatan Kesihatan Negeri Selangor, Jabatan Kebajikan Masyarakat, Jabatan Pembangunan Wanita dan Majlis Tindakan OKU Selangor. Karnival ini memfokuskan kumpulan sasar iaitu wanita, warga emas, OKU dan kanak-kanak. Seperti biasa, N5 terus dengan lintas langsung ke negeri-negeri terpilih setiap hari dan hari ini kita mulakan, kita pergi ke negeri di bawah payung. Dengan itu, setiap menanti di studio RTM Kota Kinabalu, rakan penyampai Stanley Mison dengan laporan terkini dari sana. Teruskan, Stanley. Baik, terima kasih Kamal Firmansyah. Salam sejahtera. Kerajaan negeri akan mendapatkan maklumat lengkap daripada pihak berkuasa berkaitan berhubung pertahanan 47 warga Malaysia di Kemboja sejak 11 Disember lepas atas pertuduhan menipu, membuka dan menjalankan aktiviti perjudian dalam talian secara haram. Mereka yang berumur antara 19 hingga 44 tahun ini kebanyakannya berasal dari Sabah dan Sarawak. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiee Abdal berkata pihaknya akan menghubungi pihak berkaitan sebelum mengambil tindakan membawa pulang kesemua tahanan. The detail as to why they were detained and for whatever reason, and if there's a necessity for us to help, definitely the fellow Sabahan and we'll communicate with the relevant authority to really find out.
Dato' Syafiee ditemui media dalam Majlis Rumah Terbuka Tahun Baharu Cina Parlimen Sepanggar di Kelombong, Kota Kinabalu. Beliau mengulas penahanan 47 warga Malaysia di Kemboja. 44 daripadanya berasal dari Sarawak dan 3 dari Sabah. Mengenai rumah terbuka ini, Dato' Syafiee sekali lagi meminta rakyat supaya terus bekerjasama dalam usaha membangunkan negeri ini. Ia bagi memudahkan kerajaan merencana pembangunan untuk kesejahteraan rakyat. Baik, kerjasama padu komuniti Cina membangunkan negeri ini menunjukkan kaum Tionghoa menghargai usaha kerajaan dalam membina sebuah negeri yang maju. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiee Abdal berkata, kerajaan sedar usaha membangunkan negeri ini tidak boleh dilakukan secara bersendirian, sebaliknya memerlukan sokongan masyarakat lain termasuk masyarakat Cina. Katanya kerjasama semua kaum penting kerana memberi peluang bertukar idea dan pandangan untuk memajukan lagi negeri ini. Datuk Syafiee berkata sebagai sebuah kerajaan baharu, pihaknya akan terus berkhidmat kepada rakyat Sabah tanpa mengira kaum dan agama, terutama dalam meningkatkan kemajuan pendidikan dan ekonomi. Kerajaan juga memberi jaminan akan menambah jumlah geran kepada sekolah Cina supaya dapat mempertingkatkan lagi keperluan di sekolah berkenaan. Datuk Syafiee berucap sempena Pesta Angpau dan sambutan ulang tahun ke-25 Gabungan Persatuan Cina Sabah 2019 di Dewan Haka Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau disampaikan timbalannya merangkap Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Christina Liu. Sementara itu, Presiden Gabungan Persatuan Cina Sabah Tan Sri Tisigo menyifatkan sambutan Pesta Angpau berupaya menyatupadukan masyarakat Tionghoa dengan kaum lain sekaligus platform menyemai nilai-nilai murni ke arah kesejahteraan masyarakat keseluruhannya. Kerajaan dalam usaha mewartakan 3 buah kawasan perumahan atas air disandakan sebagai kawasan perkampungan yang berdaftar. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan George Hugh Vun Zin berkata 3 kawasan berkenaan ialah Kampung Bukara, Karmunting dan Pukat yang terletak dalam Dewan Undangan Negeri Dun Karmunting. Menurutnya, proses mewartakan ketiga-tiga kawasan tersebut telah dilakukan dan ketika ini kerja-kerja pengukuran sedang dilaksanakan di Kampung Pukat. Sekarang kami sedang proses, sedang apply macam Kampung Karmunting, Kampung Bukara sama Kampung Pukat. Saya rasa ini Kampung Bukara sekarang sedang utuh, jadi saya harap mudah-mudahan ini 2 tahun lah. Mungkin boleh announce lah, boleh umum as a kampung lah. Josh yang juga adun Karmunting berkata ketiga-tiga kampung berkenaan merupakan kawasan sitinggan yang sudah lama diduduki oleh penduduk tempatan. Beliau ditemui pemberita dalam Majlis Rumah Terbuka Dun Karmunting di SJKC Peying, Sandakan. Tindakan parti UMNO untuk menyaman bekas anggotanya di Sabah yang bertanding atas tiket Barisan Nasional BN dalam pilihan raya umum ke-14 PRU14 yang keluar, parti disifatkan sebagai menyekat kebebasan wakil rakyat berkenaan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sebatik yang juga pembantu Menteri Pembangunan Infrastruktur Dato' Abdul Muiz Pichor berkata, tindakan tersebut juga dilihat tidak adil terhadap mereka dalam menentukan hala tuju setiap wakil rakyat. Saya terus menyertai ya, parti warisan kerana masih banyak yang perlu saya bangunkan seperti kemudahan-kemudahan asas. Jadi inilah yang dikatakan bahawa kita sebagai wakil rakyat adalah pejuang untuk rakyat. Beliau memberitahu pemberita RTM dalam Majlis Rumah Terbuka Tahun Baharu Cina anjuran pejabat Dewan Undangan Negeri Dun Sri Tanjung di Dewan Sekolah Tinggi Cina Tawau. Dato' Abdul Muiz berkata demikian ketika diminta mengulas kenyataan Setiausaha Agung UMNO Tan Sri Anwar Musa yang menyatakan bekas ahli UMNO Sabah bakal terima saman berhubung tindakan mereka keluar parti. Dato' Abdul Muiz yang merupakan salah seorang bekas ahli UMNO yang meninggalkan parti itu dan menyertai parti warisan berkata, beliau tidak pernah menandatangani sebarang perjanjian yang mengikat setiap calon untuk bertahan dan keputusan meninggalkan parti UMNO adalah untuk memastikan keperluan rakyat di kawasannya terus terbela. Aliran trafik di beberapa laluan utama masuk ke Bandaraya Kota Kinabalu masih lancar walaupun jumlah kenderaan dijangka bertambah susulan orang ramai pulang selepas bercuti sempena perayaan Tahun Baru Cina.
Tinjauan kru berita RTM di laluan Papar ke Kota Kinabalu sekitar awal pagi hingga tengah hari tadi mendapati keadaan lengang dan trafik bergerak lancar. Keadaan sama juga berlaku di Jalan Penampang Baru, Jalan Tuaran menuju ke Kota Kinabalu. Di sekitar bandaraya pula, keadaan lalu lintas berjalan seperti biasa, namun di Terminal Bas Ekspres Kemenumbuk terdapat kesesakan kerana warga kota dan pelajar Institut Pengajian Tinggi Awam dan Swasta IPTA-IPTS yang menuntut di wilayah Persekutuan Labuan masing-masing pulang ke pusat pengajian hari ini. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan bersama Kamal Firmansyah di Angkasa Puri. Silakan Kamal. Itu antara perkembangan langsung dari Kota Kinabalu, Sabah. Terima kasih Stanley Mason. Seterusnya kita ke Kedah bersama Muhammad Rizal Ismail. Baik Muhammad Rizal, silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Kelab My Agrosis yang ditubuhkan sejak 2011 kini mempunyai seramai 43,731 orang di seluruh negara. Daripada jumlah itu, seramai 20,916 usahawan diletak di bawah seliaan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA. Manakala seramai 953 usahawan bergerak aktif dalam 9 bidang utama termasuk aquaculture, input pertanian, eko pelancongan, bioteknologi, herba dan kesihatan, industri asas tani, inovasi, ternakan, tanaman, perkhidmatan makanan dan perkhidmatan perundingan. Ketua Pengarah FAMA, Dato' Ahmad Ishak berkata program My Agrosis dilaksanakan di 68 buah institusi pengajian tinggi IPT awam dan swasta. Skop pelaksanaannya diperluas ke 44 IPT lain iaitu 33 politeknik, 4 kolej vokasional, 3 IPTS, 3 kolej komuniti dan 1 KPTM. Tiga kluster My Agrosis diceburi usahawan terbabit ialah agro ladang, agro niaga dan agro inovasi. Untuk kita dedahkan kepada mereka tentang aspek-aspek keusahawanan pertanian kepada mereka supaya mereka ni sekurang-kurangnya mempunyai kemahiran dan juga pengetahuan serta minat apabila besok mereka ingin menceburi dalam bidang keusahawanan pertanian ataupun kita panggil sekarang agropreneurship lah. Mereka ada asas. Beliau ditemui media di Jitra menambah terbaru program ini turut dilancarkan di Politeknik Sultan Abdul Halim Muazzam Shah Polimas dan disertai 356 pelajar. Tahun lalu, jumlah agropreneur muda My Agrosis Pharma yang telah menerima grant agropreneur muda seramai 822 orang yang menyaksikan nilai agihan berjumlah hampir RM13 juta. FAMA sentiasa mencari usaha dan inovasi baharu ke arah meningkatkan ekonomi pesertanya. Terbaru, program Satu Negeri Satu Signature Product diperkenal bagi mewujudkan rangkaian pemasaran untuk faedah kumpulan sasar usahawan dan peruncit. Di Changlun, kios acar pasar tani diperkenalkan. Menurut Ketua Pengarah FAMA, Dato' Ahmad Ishak, buat permulaan 5 pengusaha dari beberapa daerah termasuk Pokok Sena, Alustar, Lunas, Kulim dan Pendang terpilih mengendalikan kios milik FAMA di Pasar Tani Kekal Changlun. Mereka mempamerkan produk acar buah dan acar limau yang juga sesuai dijadikan sebagai cenderamata untuk majlis kerayaan dengan pek pembungkusan yang menarik. Insya Allah. Kita akan kena pasti lagi apa nama sebab usahawan yang ada potensi untuk kembangkan lagi. Itu saya kata kita akan tingkatkan lagi di sini. Bukan setakat kios yang kecil sebegini saja. Tapi kita akan peragakan pelbagai jenis acar dari banyak usahawan. Termasuklah juga dari segi bentuk-bentuk tujuan dia. Sama ada untuk tujuan dibeli untuk tujuan apa pemborongan. Atau untuk memberi runcit. Atau untuk tujuan goodies. Atau untuk tujuan sebagai hadiah. Beliau menyempurnakan pelancaran Satu Negeri Satu Signature Product di Changlun. Pelancaran peringkat negeri akan dilangsungkan pada akhir Jun depan. Sejak diarah tutup pada Disember 2014 akibat merebaknya virus kencing tikus atau leptospirosis, hutan lipur Bukit Wang terletak dalam hutan simpang Bukit Perangin Jitra semakin sepi dan kurang dikunjungi pelancong. Jika dulu kawasan Redah ini dipenuhi pengunjung terutama dari Kedah dan Utara Semenanjung untuk mani manda dan berkelah, namun kini kemeriahan itu agak hambar.
Justru pejabat Adun Jitra dan Bukit Kayu Hitam serta Jabatan Perhutanan Bukit Wang sedang berusaha bagi mengembalikan keceriaan kawasan rekreasi ini. Bagi pengunjung, bukan setakat baik pulih dan aspek keindahan, namun paling utama adalah penjagaan kebersihan perlu menjadi fokus pihak berkuasa. Seronok kan tempat ni kan. Memang tempat lepas lah. Lepas tu, dari zaman sekolah, tempat ni memang tempat bercinta. Kita kenangan manis lah. Memang tempat kenangan manis. Kita tak boleh tinggal macam tu je. Kita kena bersihkan ni. Lepas tu, dah semua dah elok dah. Dah semua, sungai pun dah semua dah bersih dah. Duh, boleh clear semua. Kira bagus dah. Kami boleh kayu kerem mari semua dan kali buat bagi bersih, kira okey lah. Dapat datang beramai-ramai lah mengunjung di pusat rekreasi Bukit Wang, kerana di tempat ini adalah tempat kita anggap tempat rekreasi yang menarik. Pada sebelum ini kita dapat rasakan bahawa tempat ini memang bagus untuk sebagai tempat mengunjung lah, untuk beriadah. Ya, masa saya kecil-kecil dulu saya selalu main sini lah. Masa tu belum maju macam ni lagi. Jadi ramai kunjung sini. Lepas tu sejak ke belakang ni ada isu kecing tikus. Jadi saya difahamkan pusat ni ditutup buat sementara waktu. Jadi saya ingat dalam tahun 2012 lah begitu. Jadi lah ni difahamkan pihak kesihatan pun dah mecek tengok dulu, tak clear. Jadi dia buka pada orang ramai. Sementara itu, Esko Kerajaan Negeri yang juga Adun Bukit Kayu Hitam, Halimatun Sa'diah Sa'ad berkata pihaknya akan mempertingkat promosi mengenai keistimewaan kawasan ini. Mana kita nak promosikan kembali Bukit Wang ni, yang mana pada tahun 2012 dia digemparkan dengan satu musibah kecing tikus. Jadi sebenarnya Bukit Wang ni satu tempat pelancongan yang menarik, taman rekreasi yang menarik, berada pula di bahagian Kubang Pasu. Baru-baru ini Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukris Tun Mahathir yang turut meninjau lokasi perkhelahan itu turut menyempurnakan program menanam pokok. Beliau mahu pusat rekreasi Bukit Wang ini dijaga rapi agar terus menjadi destinasi pilihan pelancong dari seluruh negara. Litas selangsung dari negeri Jelapang Padi berakhir di sini. Assalamualaikum, salam sejahtera. Kembali ke Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Muhammad Rizal langsung dari Kedah. Baiklah, Perak terus mengambil tempat dalam segmen lintas langsung petang ini. Muhammad Nasrik Muhammad Nasyarah telah pun bersedia di RTM Ipoh untuk laporan penuh. Baik, silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Setiap kali sambutan Tahun Baru Cina dirayakan, hidangan Yisang tentunya antara yang wajib disediakan. Bagi penduduk setempat serta pelancong ke daerah Manjung, mereka dapat merasai sendiri keistimewaan hidangan itu sepanjang 60 meter yang disediakan oleh Marina Island Pangkor Resort dan Hotel bagi memeriahkan sambutan itu tahun ini. Pertama kali diadakan, program tersebut berjaya menarik lebih 2,000 pengunjung pelbagai kaum termasuk pelancong asing yang teruja melihat budaya dan tradisi masyarakat Tionghoa itu. Sambutan very menakjubkan dan mengagumkan pun, because first time kita buat, dapat sambutan macam ni memang luar biasa, yang luar daripada jangkaan saya lah. So sangat berterima kasih juga kepada penduduk-penduduk di sekitar sini, komuniti Manjung, bagi sambutan yang amat meriah hari ini. Malah keterujaan itu lebih dirasai apabila Menteri Besar Perak Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu turut hadir dan sama-sama mengambil bahagian menggaul Yisang. Program turut dimeriahkan dengan persembahan tarian singa dan gendang serta pertunjukan mereka yang merupakan kemestian dalam sambutan Tahun Baru Cina. I love seeing everything, the dancing and the children and the food. It's very special to be part of it in today while you celebrate. Happy Chinese New Year.
ni baru first time join aktiviti ni. Sebelum ni tengok-tengok dalam TV macam best tak best je. So bila dah join, weh happy pula, seronok pula. Ya, mainnya happy. Actually boleh meriahkan tahun baru Chinese Cina and then dengan kawan-kawan di Malay, Chinese, India and I see a lot of itu masalah sini. Dan banyak happy. They pun enjoy prosperity toast isang. Untuk menyiapkan lausang sepanjang 60 meter itu, tempoh masa lebih 1 jam diambil membabitkan lebih 20 kaki tangan hotel berkenaan. Ipoh bakal muncul destinasi untuk mencungkil bakat orang kurang upaya OKU dalam bidang sukan. Ia apabila syarikat Halcyon Agri Halcyon menerusi kerjasama Bali Sport Foundation BSF Asia bakal menjadikan Ipoh sebagai destinasi sukan untuk golongan itu. Pengarah urusan Halcyon, Leonard Besiza berkata, usaha tersebut merupakan satu program tanggungjawab sosial korporat CSR yang mahu membuka ruang dan peluang kepada golongan sasaran menonjolkan bakat. Selain dapat mengetengahkan potensi golongan OKU ini dalam ke arah yang lebih maju dalam bidang sukan, Leonard juga merasakan program sebegini dapat membina tahap keyakinan dalam diri mereka. Tambah beliau, peserta yang mendaftar pada hari terbuka sukan itu hari ini akan diberi latihan dan bimbingan profesional dari jurulatih sukarela yang terlibat. Antara jenis sukan ditawarkan kepada golongan OKU yang berminat adalah rugby kerusi roda, bola keranjang kerusi roda, bowling padang dan boccia. Selain itu, turut dipaparkan kepada umum adalah demonstrasi cara bermain sukan berkenaan dengan selamat. Ya, confidence mereka ada untuk hidup. Dia ada confidence incredible. Dan ini apa kita mahu, semua orang bisa ada sama confidence sama ini. Bisa ada hidup lebih aman, lebih enak, lebih hormat untuk orang. Beliau berkata demikian selepas menghadiri pelancaran Hari Terbuka Sukan bagi OKU di Ipoh yang dilancarkan oleh Exco Pembangunan Belia dan Sukan Negeri, Howard Lee Chuan Ho. Sementara itu, pengasas BSF Asia Rodney Holt juga menyambut baik kerjasama ini dalam memperkasakan lagi keupayaan golongan OKU dalam sukan. And we firmly believe sport changes lives through sport. It can bring incredible improvement into people with disabilities, the confidence, the social, getting them out of the house, cutting down on obesity, getting them healthy, and just general skills in that discipline that can help them in life. So baguslah untuk cetakan OKU ni untuk menimba ilmu kan, dan untuk kawan-kawan juga. Sebenarnya kita orang ni tak minta lebih, minta peluang untuk bersukan. Peluang untuk bersukan. Dengan SS, ada witir ke, ada senang. Bertujuan mencungkil bakat-bakat baru dalam kalangan belia, penganjuran julung kali pertandingan pidato remaja wanita Piala Menteri Besar dilihat platform terbaik untuk melahirkan tokoh remaja pada masa hadapan. Pertandingan itu merupakan anjuran Sekretariat Pejabat Menteri Besar dan Persatuan Amal Kebajikan dan Pembangunan Masyarakat Prihatin Daerah Kinta, Pakat. Menerusi program tersebut, para peserta diharap dapat berkongsi idea dalam pelbagai aspek terutama yang melibatkan golongan muda. Hadiah yang ditawarkan berupa wang tunai RM1,500 untuk juara, RM1,000 naib juara, RM700 tempat ketiga dan RM250 tempat keempat hingga kesembilan. Seramai 45 peserta berusia 13 hingga 18 tahun daripada 45 sekolah di Perak bakal menyertai pertandingan berkenaan. Oleh itu, platform ini disediakan bagi mencungkil bakat-bakat idea dan penampilan di kalangan belia wanita agar mereka mampu ke hadapan dengan mempamerkan kreativiti mereka. Beliau ditemui ketika sidang media pertandingan pidato remaja wanita Piala Menteri Besar 2019 yang akan berlangsung di auditorium RTM Perak 23 Februari ini. Setakat ini sahaja perkembangan dari Perak. Kembali semula ke Studio 3 Angkasa Puri.
Terima kasih Muhammad Nasrik langsung dari Ipoh Perak. Baik, bagi mengetahui laporan cuaca semasa, kita ke Met Malaysia bersama Atika Marziah. Baik, terima kasih rakan penyampai dan Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada petang ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Kita mulakan dengan melihat terlebih dahulu pada paparan imej carta angin di mana pada ketika ini diperhatikan keadaan angin di rantau negara kini lebih dipengaruhi oleh angin dari arah timur laut. Dengan kelajuan yang ketika ini masih lagi sederhana kurang 40 km per jam. Walau bagaimanapun menerusi model ombak yang terkini didapati bermula pada hari esok, kawasan perairan negara boleh menerima tiupan angin yang agak kencang dengan kelajuan boleh mencapai sehingga 50 km per jam dan sekaligus boleh menyebabkan ketinggian ombak mencecah sehingga 3.5 meter. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama khususnya untuk perairan Condor, Reef North, Layang-Layang, Palawan, Sulu dan juga Labuan bermula pada hari esok 11 Februari 2019 dan dijangka akan berkuat kuasa sehingga 14 Februari 2019. Dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa, keadaan perairan ini adalah berbahaya untuk bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Baik, seterusnya untuk melihat keadaan cuaca semasa pula, kita beralih ke paparan imej kemeradar. Melalui cerapan imej kemeradar yang terkini, didapati ketika ini hujan lebat dan rebut petir sudah mula terbentuk terutamanya di satu dua tempat melibatkan negeri Perak dan juga negeri Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, wilayah Persekutuan Putrajaya yang dijangka akan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Sementara itu, hujan lebat dan rebut petir yang berlaku di sekitar bahagian barat negeri Johor pula ketika ini sudah mula bergerak keluar ke kawasan perairan. Di negeri Sarawak pula pada ketika ini, hujan lebat dan ribut petir sedang berlaku terutamanya melibatkan bahagian barat negeri Sarawak serta bahagian Limbang negeri Sarawak. Selain keadaan cuaca lembap juga turut dicerap ketika ini melibatkan bahagian pedalaman negeri Sabah yang dijangka boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang malam ini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atika Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Melaka sememangnya menjadi destinasi pilihan kebanyakan pelancong sama ada dari dalam dan luar negara, terutama ketika cuti umum atau perayaan. Ia kerana bandaraya bersejarah itu memiliki pelbagai keunikan bangunan dengan identiti tersendiri. Laporannya bersama wartawan Cik Syamimi Cik Soh. Pelancong yang ditemui menyifatkan pengalaman bercuti di negeri hantua antara pengalaman yang tidak dapat dilupakan. Ia kerana mereka berpeluang melihat dan merasai sendiri kepelbagaian budaya yang ada di negeri ini. Everything I've seen so far, I've really enjoyed. I've just been into the Sultan's Palace. I find some of the history quite interesting, considering, you know, that Malay is a former colony, as it's called. Independence has given it such beautiful buildings like the one behind us. So I highly recommend people come from here to enjoy the sunshine and then enjoy the culture here. It's very good. It's a nice place. Okay. I think Melaka is really beautiful and you can really see the colonial influence. Ni boleh tahu aku punya informasi tu luas, dapat naik atas Bukit Sempoh, dapat tahu dia punya kawasan kat sini kan. Lebih menariklah sebenarnya. Bagi merancakkan kehadiran pelancong ke Bumi Hantua ini, Kerajaan Negeri telah melaksana pelbagai inisiatif selaras Tahun Melawat Melaka 2019.
Selain memperkenalkan beberapa tarikan pelancongan baharu, kerajaan negeri turut menyediakan kupon diskaun pelancongan untuk memudahkan pengunjung ke tempat-tempat menarik yang menjadi pilihan utama. Selaras dengan misi kerajaan negeri bagi mencapai 20 juta pelancong pada tahun ini, pelbagai penambahbaikan dilakukan dari masa ke semasa bagi memberi keselesaan kepada pelancong yang datang ke negeri hantuan ini. Laporan Cik Syamimi Cik So, RTM. Mobile Ehsan atau program penyediaan perkhidmatan yang dilaksanakan Jabatan Pendaftaran Negara JPN berjaya menyelesaikan sebanyak 22,640 permohonan pengendalian diri di seluruh negara sepanjang 2018. Ia membuktikan inisiatif itu memudahkan pengeluaran pengendalian diri secara khas merangkumi pemohon orang kurang upaya, sakit terlantar, kecacatan fizikal dan penduduk di pedalaman. Jelas Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara Datuk Muhammad Razin Abdullah, permohonan boleh dilakukan oleh waris pemohon selain wakil rakyat tempatan. Permohonan daripada waris, penjaga. Jadi setelah kita terima permohonan, kita akan proses permohonan tu. Dan kadang-kadang permohonan ini dikemukakan oleh juga golongan apa ni, pemimpin masyarakat tempatan lah. Seperti ahli Dewan Undangan Negeri, ahli Parlimen kan. Tambahnya, setiap permohonan pengenalan diri akan disiapkan dalam tempoh kurang 2 bulan dari tarikh permohonan dikemukakan. Terdahulu, beliau menyampaikan kad pengenalan diri kepada pemohon-pemohon di Langkawi. Kepada pihak Jabatan Pendaftaran Negara dan atas kesudian Datuk sendiri turun mai suruh kad pengenalan untuk abah kak kan. Dia macam dah terlantar, jadi untuk susahlah. Jadi atas kerjasama dengan perkhidmatan yang diberikan oleh Jabatan Pendaftaran Negara ni, kak ucap banyak-banyak terima kasihlah, menyenangkan orang kata urusan kita untuk mendapatkan kad pengenalan untuk abah lah. Di Kedah, sepanjang tahun lalu, sebanyak 233 permohonan pengendalian diri berjaya diselesaikan. Baik, laporan itu menutup N5. Layari Facebook Berita RTM untuk pelbagai perkembangan terbaru berita tempatan dan antarabangsa. Saya Kamal Firmansyah Kamaluddin. Assalamualaikum dan salam hormat.